Apple. B. Ball. C. Car. D. Dog. Elephant. F. Fish. G. Giraffe. H. House. I. Ice cream. J. Jam. K. Kite. L. Lion. M. Monkey. N. Nail. O. Owl. P. Pig. Q. Wasn't high. Rabbit. S. Sun. T. Tigers. U. Umbrella. V. On rain. W. Whale. X. Box. Y. Yellow. Z. Zebra.